Raja Perlis Tuanku Syed Sirajuddin Syed Putra Jamalulail berkenan menyempurnakan istiadat perbarisan pertukaran panji-panji Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Regimen Ranger Diraja RRD. Istiadat yang berlangsung di Kem Perdana Sungai Besi itu bagi menggantikan panji-panji yang sudah menjangkau usia 23 tahun. Tuanku Syed Sirajuddin yang juga Kenal Yang di-Pertua RRD berangkat ke dataran istiadat diiringi Raja Perempuan Perlis Tuanku Tengku Fauziah Tengku Abdul Rashid. Turut berangkat Raja Muda Perlis Tuanku Syed Faizuddin dan Raja Puan Muda Perlis Tuanku Hajah Lailatul Syarin Akashah Khalil. Dalam titah baginda, Tuanku Syed Sirajuddin meminta ke semua anggota melaksanakan tanggungjawab yang diamanahkan seiring memastikan negara terpelihara daripada ancaman musuh. Saya juga ingin tekankan di sini bahawa setiap saudara perlu pertahankan profesionalisme kedaulatan melalui amalan nilai-nilai regimental seperti yang dipamerkan pada kami. Teguhkan disiplin dan usaha untuk meneruskan perjuangan bagi menghadapi segala kemungkinan pada kali esok. Tuanku Syed Sirajuddin turut mengucapkan tahniah kepada anggota RRD yang telah membuat persiapan teliti bagi memastikan kelancaran istiadat tersebut. Terdahulu, Tuanku berkenan memeriksa pembarisan Regimen Ranger Diraja yang terdiri daripada 28 pegawai dan 528 anggota lain-lain pangkat.